dua kalilah. Sebab hari tu pelajar tersalah tekan share screen jadi dia overtake Mama punya picture tu eh. So Mama Z backup. Okey ni soalan tahun lepas nanti Mama Z akan bagi soalan tu. Okey soalan dua ribu dua puluh dua ribu dua satu-satunya soalan yang boleh kita buat ulang kaji yang yang memang format exam. Okay, kita tengok macam mana cara dia susun. Okey, tapi sebelum tu Mama nak tanya boleh dengar suara Mama Zak dengan jelas ke tidak? Boleh Mama. Uh, paparan, okey? Okey Mama. Ada ada simbol record ke belum? Ada, ada. Ada, okey. So kita tengok soalan nombor satu. Kalau ikutkan Mama akan bagi soalan nak awak nanti dekat awak macam ni bersama dengan simbol interaktif. Ha, nah, sekarang sebab kita sedang hasilkan video benda tu tak ada lagi. Okey. Untuk soalan tahun lepas bahagian A dulu kita bincang dengan pelajar dengan awak ni bahagian A nanti ada A tu 10 sambungan dia nanti. Okey ya ini section A. Okay, kita cuba skor dahulu 25 markah soalan yang mudah. Okey, soalan yang pertama. Dia bagi probability tikus apa-apa tu okey diberi antibiotik dia akan pulih kebarangkaliannya adalah 0.35. Okey, kita contoh dekat kertas soalan ini adalah p Kemudian bilangan sampel 20 ini adalah n. Jadi daripada ayat pokok kita dah nampak dah. Soalan kita ni x bertabur secara binomial. Nilai n kita 20, nilai kebarangkalian untuk pulih ialah 0.35. Okey, kalau ada soalan tunggu tanya. Ya okay, sebab Mama Zaid ajar terus ni sebab benda yang kita dah biasa buat. Kemudian soalan yang pertama Mama Z nak jawab. Dia tanya nilai min. Okey rumus min apa? Ha, ingat lagi? Ingat ke belum? N darab P. Ha, N darab P. N kita 20. P kita 0.35. Ha, ni Mama buat soalan sebenar dah ni. Maksudnya yang kita buat latihan sebelum ni yang senior kita buat latihan and then soalan exam tanya. Sepatutnya dah tak ada masalah rumus dah. Okay, so Mama Z tekan calculator. Jangan congak. 20 darab 0.35. So Mama Z dapat 7. Selesai. Mama Z nak cari variant. Ingat rumus variant. And darab dengan P. Okey, agak-agak Q berapa? Jangan congak eh. 1 tolak 0.35. Jangan congak. gunakan kalkulator 0.65. Okey, jadi jawapan yang tadi. Okey, yang tadi 7. Darab dengan 0.65. Kita dapat jawapannya ialah 4.55. Okey. Kalau ada soalan yang nak tanya silakan min dengan where yang dulu Mama Zaki. Ada soalan? Tak ada eh? So Mama Z pergi kepada yang kedua. Mama Z nak jawab. Uh, Lepas molek-molek. Probability. Dia cakap kat sini tak ada perkataan between. Dia terus kata lima hingga tiga belas. Okay, lima hingga tiga belas. Dia tak ada between. Macam tu eh? So, kalau dia kata lima hingga tiga belas, bermaksud nombor lima, nombor tiga belas. Ha, itu maksudnya. Kalau ada perkataan between, yang ini Mama Z kena padam. Ha. Sebab tak ada perkataan between, maka kat sini kena ada tanda sama dengan kita akan susun probability nombor yang pertama nombor 5 tolak dengan uh, px dengan nombor 13 kita susun benda yang sama okey 5 tolak 13 kemudian kita faham buku step kita baca belah kanan so ini kanan ini kanan Kemudian kita ada uh, petua kita. Kalau depan kita ikut, kalau belakang ikut keta. Eh, okay. belakang tak ikut. Uh, depan ikut, belakang tak ikut. So sekarang ni Mama Z nak tengok yang depan ni. Yang depan ada tak tanda sama dengan? Ada. Ada. Jadi yang ini ikut. Yang belakang ada tak tanda sama dengan? Ada. Ada. Jadi yang tiga belas ni tak ikut. Okay, ada tak nak tanya kat situ? Petua kita tu? Boleh boleh guna dah. Pandai guna dah petua tu. Depan ikut, belakang tak ikut. Buat step macam Mama buat tadi. Boleh Mama. Okey so dia akan jadi probability x lebih besar sama dengan 5 tolak mama nak kena yang ini nak kena ada tanda sama dengan juga jadi nombornya adalah 14. Okey so ready kita nak baca buku statistik kita akan cari nilai probability 0.35 dan n kita 20. Okay, kita baca buku step kita. Buku step. Okey. So, Mama dah buat ulang kaji tadi. So, kita dah cari 0.35 warna kuning. Dan nilai N20 kita dah cari. Jawapan kita akan berada di dalam petak warna biru. Mula-mula Mama ambil nombor 5. 8818. Eh, okay, nombor 5 tu eh. 8818. Mama tulis dulu.

Lapan, lapan, kosong, tiga Kosong poin Lapan, lapan, kosong, tiga Okey, Mama Z buka kepada Soalan kalau nak tanya So Mama Z akan ajar Sekali cara menanda eh? Cara menanda <coughs> Okey, soalan Yang pertama tadi Markahnya Ialah empat Okay, markahnya ialah empat Yang pertama Maka di sini. Yang kedua. Okey. Markah kat sini. Dan markah kat sini. So, dah ada empat markah. Okey. Kemudian Mama Z nak jawab. Nak, nak ajar. Nak tanda nombor dua. Yang pertama. Yang ini j 1 membaca buku statistik. K1, A, kemudian yang ini, K1. Satu, dua, tiga, empat. Kemudian satu, dua, tiga. So jumlah markahnya ialah tujuh. Okey, itu soalan nombor satu, A. Okey, kita tengok soalan 1B. Okey, kita tengok soalan 1B. Sama juga yang kita buat latihan, soalan nombor 1 mesti ada dua-dua. Satu binomial, satu lagi pozon. Cuma kena hati-hati dekat sini. Dia kata, keani ni buat kesalahan purata. Purata, kena tengok betul-betul dah? -betul, ya? takut salah baca bahasa Inggeris. Error dia 20 invoice error uh, dia punya errornya ialah 1 kena faham tu bukannya lambda 20. Dia buat kesalahan purata satu setiap 20 invoice. Boleh faham ke? Boleh faham. Jadi x bertabur secara Poisson lambdanya bukan 20 lambdanya ialah 1 tapi untuk 20 invoice invoices eh ya okay, ramai yang salah sini dia buat 20 kerana dia tak faham perkataan once tu adalah satu senior kita salah situ kan. Okey, jadi Mama Z nak jawab soalan yang pertama. There is no error. Maksudnya probability X sama dengan kosong. Katakan Mama Z nak menggunakan buku statistik. kan? Okay? Dia akan jadi probability X besar sama dengan kosong. Tolak probability X besar sama dengan 1. Okey, jadi Mama Z akan rujuk buku stat. Okey, buku stat kita Poisson dan Mama Z cari lambdanya ialah 1. Kita nak baca dua nilai. Yang pertama, Mama Z nak baca nilai nilai kosong. Yang kedua, Mama Z nak baca nilai 1. Okey, enam tiga dua satu. Okey, kosong enam tiga dua satu. Okey, ada soalan siapa situ? Tak ada, Mama. Tak ada, kosong poin enam tiga dua ha, satu. So, jawapan kita tiga enam tujuh sembilan. Kosong tiga enam tujuh sembilan. Okay, itu soalan satu Roman. Ha, dengar betul-betul cara Mama Z present soalan pasir ni sebab dia sangat penting lah. Ha, orang yang buat soalan tahun ni, dia memang berpandukan soalan tahun lepas. Itu cara dia buat soalan. Okey, dah siap nombor satu. Mama Z nak jawab nombor dua sekarang. Dia kata probability more than two a more than 2 tapi kita kena relax kita tengok kat sini bilangan invoice kita bukannya 20 okey kalau kita ada 20 invoice nilainya lambdanya adalah 1 kalau kita ada 10 invoice lambdanya berapa 0.5 0.5 jadi kalau nak cukupkan 50 ni Mama Z nak kena adalah lagi satu 20 Lambdanya jadi satu ha, Jadi kalau Mama Z totalkan ni Dia jadi 50 Jadi lambda kita pun kita totalkan jadi 2.5 Okey Nilai yang dalam awal nano ni ha, Berapa orang tak faham boleh tanya Mama Z? Mama Z buat cara tambah macam ni pun boleh. Nak buat perkadaran pun boleh. Jadi soalan kita akan menjadi X bertabur secara pozon. Nilai lambda baru ialah 2.5. Jadi kita nak tengok buku statistik yang mana? Ha, buku stat nak tengok yang mana? 2.5. Uh, 2.5 nilai X dia Kita Iga. nak tengok X lebih besar dari Lebih besar dari 2 ada tak dalam buku step Tak ada Dia kena lebih besar sama dengan Jadi nombor apa yang terlibat 3 3 Okey. Sama dengan kita akan baca buku step kita. Kali ni kita tak boleh baca satu lagi dah, kita kena baca nombor baru 2.5. Ha 2.5 dan mama Z nak baca nombor 3. Okey, cuba baca nilainya. 0.4562. Okey. So 0 empat, lima, enam, dua. Okey, tu soalan nombor satu B. Mama Z dah terang. Detail dah. Okey. Jadi pelajar yang rasa was-was masa dia buat soalan kita set A sampai set J tu Dia rasa macam betul ke soalan ni nak keluar? Mama Z tunjuk macam mana soalan sebenar keluar Dia memang keluar macam yang kita buat lah Kan? dia memang keluar apa yang kita buat. Cuma Mama Z tak janjilah susunan dia macam mana. Tak janji. Ha. Jawapan ni nanti Mama Z akan share dengan pelajar. Sebab tu Mama Z tulis cantik-cantik. Cantik orang -cantik. ni kira ni bagi Mama Z. Ha, Mari dia juga ke pelajar tu. Sampai pelajar lagi cantik. Okey sekarang Mama Z nak sambung nombor dua. Okey. Ha. sambung nombor dua kita dah buat teguran kepada pembuat soalan kerana data terlalu banyak dan nombor terlalu keliru. Nombor tujuh dua kali keliru eh. so teguran itu, teguran tu kita dah buat kepada pembuat soalan. Harap mereka tak buat lagi soalan macam ni lah. Okay. Untuk soalan nombor dua. Mama Z tahu pelajar ramai guna kalkulator hitam putih. Jadi kalau kalkulator hitam putih, mula-mula nak kena tekan menu, betul tak? Ha, tekan menu, lepas tu tekan nombor enam, lepas tu tekan nombor dua. Ha, awak kena ingat ni cara nak tekan ni. Rugi kalau siapa kira manual. Awak tekan menu, tekan nombor enam, tekan nombor dua. Seandainya pelajar nak mendapatkan jalan kerja pelajar tekan option kemudian tekan nombor 2 Kalau pelajar nak dapatkan nilai R pelajar tekan option 3 Tetapi ada setengah pelajar yang ini dia option 3 Yang bawah ni dia option 4 Mama Z dapat detect ada dua jenis kalkulator hitam putih Yang tiruan dengan yang betul Yang tiruan dengan yang tulen Jadi ni beza dia Okay Jadi Mama Z harap masa awak tekan tu Tengok betul-betul lah Okay aa, Mungkin aa, awak berada di antara yang Mama Z royak ni lah Okey, Tu calculator you all. Tetapi Mama Z tak ada license untuk calculator tu. Jadi Mama Z terpaksa guna calculator yang lama. Okay, sekarang awak masukkan uh, data dalam calculator awak. Mama masuk dalam calculator Mama Z. Okay. Mama lindungkan sekejap. Okey, Untuk yang calculator macam Mama Z. Mula-mula awak tekan main, uh, mode. Awak ambil statistik. Kemudian awak ambil nombor dua. Dia akan keluar table. Kita masukkan nilai add dulu eh. Empat. Tiga. Lima. Satu. Tujuh. Tujuh. Lapan. Lima. Sepuluh. Tujuh. Sembilan. Okay. dia hitamkan dekat nombor 12 Maksudnya data kita ada 11 Sorry eh, suara tak berapa cantik ni. Okey, kemudian Mama Z nak masukkan nilai Y. Nilai Y kita 3.1 sama dengan 1.8 3.4 1.7 4.2 4.4 betul tak? Eh? 4.8 Tu tak mama Z ni. Ah ha, 4.4 sebab nombornya keliru eh. 6.6 4.2 5.1 Okey. Kemudian mama Z minta. Eh, okay? ha, pelajar jangan tengok ni. Ah ha, ada tiga baris pelajar cuma sebab kita nak buat kajian tentang self esteem dengan monthly salary. Ah ha, kita bukan nak tahu uh, Pekerja yang mana bukan kita nak tengok orang tu dia punya self esteem macam mana dan kita nak tengok gaji dia macam mana. Ah ha, tu kajian kita. Ah ha, dia dah bagi tahu dah nak conduct study relationship between self esteem level of their employee with their monthly salaries. Ah, ha, itu Itu kajian dia. Macam soalan tugasan kita kan. Ha, ni Dia punya nak kaji tentang dua benda ni. Jadi bilangan employee tu sebelas tu nak tolong kita nilai N saja. Okay, soalan suruh kira coefficient correlation. Dia minta kita cari COC ya okay, jadi mama z perlukan beberapa nilai yang pertama mama z perlukan jumlah x yang kedua jumlah x kuasa 2 jumlah y jumlah y kuasa 2 dan jumlah xy okey dekat mana kita nak dapat dekat kalkulator okey shift 1 sum dan nombor 2. So Mama Z dapat 66. Okay. 66. Dah check dah Mama eh. Kut-kut Mama Z salah. Sum nombor 1. Mama Z dapat 468. Okay. Nombor lain. Shift 1. Sum. Nombor 4. Mama Z dapat 43.7. Empat tiga point tuju. Kalau mama salah bagi tahu, eh, sum, nombor tiga, 193 sembilan tiga, sembilan tiga sembilan satu. Okay, last kali jumlah XY shift satu, sum, nombor lima. Dua, sembilan, lapan, empat. Ha ni. Dua, sembilan, lapan, empat. Dan guna pencil, kita tulis nilai R. Guna pencil eh. Kita nak cari nilai R. Kita tekan shift satu. Regression, nombor tiga. So jawapannya kosong poin sembilan, empat, lapan. Kosong sembilan, empat. 0168 Mama Z guna pensel Boleh dengar suara Mama Z ke tak ni? Boleh Mama Boleh, okey, kemudian Mama Z dah bagi senarai rumus Kalau pelajar yang nakkan yang percuma Boleh naik ke bika Mama Z bagi Ok kalau nak yang percuma Sebab Mama Z buat semalam 47 salinan ha, Katakan you tak print lagi You nak yang dah jadi satu muka surat ni, you datang pergi Mama Z. Okay. Sebabnya rumus diberi. Okay. R C O C R sama dengan Okay. Rumus bagi. So Mama Z pun tengok rumus ni. Mama Z bukannya uh, hafal. Eh? Okay. Yang atas dia ada N. N dia 11. Darab jumlah XY 2 98.4 tolak 66 darab dapat 3.7 per dengan Allah Allah. Allah waktu Allah. Ya eh. No, undo. Oh, sik baik. Okey, undo. Tak comel pembagi ada. Per dengan Okey. So untuk mudahkan pelajar masukkan dalam kalkulator Mama Z Tahu dah Mama Z bezakan ni. Yang pertama, 11. Kita settlekan dulu yang X. Tolak 66 puasa 2. Ha, itu set untuk X. Okey, Yang kedua, Mama Z nak buat set untuk Y pula. 11 darab 43.7. Tolak, eh salah. Salah kan? Salah ambil nilai. 11 darab dengan 193.91 tolak 43.7 kuasa 2. Okey, perlu kira tak ni? Awak nak kira ke tak nak? Okey, jawapannya adalah tak payah kira. Jawapan awak kosong poin Sembilan lapan Kemudian kita tengok dekat soalan ni Dia tak mention berapa decimal places Dia tak mention how many decimal Dia tak bagi tahu so ikut suka kita Kemudian soalan kata Interpret The finding Soalan tahun lepas lain sikit The finding of study Cuma sebab yang itu tidak masuk silibus kita Jadi kita fight untuk pelajar bagi jawapan ini saja. Jadi kalau nilai R kita akan kata Strong Betul? Strong Positif Linear Relationship between Okey pelajar nak buat x dengan y ke apa ni? Pelajar nak buat x dengan y ke apa? Okey, boleh tak pelajar salin nilai ni? Between self esteem dengan monthly salary. Ah tak payah buat x dan y. Ah contohnya pelajar buat Eja balik tadi. Kecuali kalau pelajar nak buat dekat jawapan macam ni tau. Kalau dia nak declare tak ada masalah. Okay. Between. Uh, mana tadi? Mana ni? Between. Self-esteem. And monthly monthly salaries. Ha, sebenarnya uh, sales and esteem ni esteem ni ialah nilai x. Monthly salary ni nilai y. Dalam kuliah kita belajar strong positive linear relationship between x and y. Cuma sekarang kan sebab kalau nak soalan jawapan tu complete kita nyatakan nilai x tu apa x tu ialah self esteem dan nilai y itu adalah monthly salaries kalau nak cantik lagi dalam kurungan rm 1000 okey selesai soalan nombor 2 tetapi uh, kita belajar satu benda yang baru sikitlah okey satu benda yang baru Okey macam mana kalau soalan keluar lagi tentang finding? Okey, kalau soalan keluar lagi tentang finding macam mana kita nak jawab? Okey, mama Z tunjuk cara jawab. Mama, kalau you sebut x dengan y kira salah ke kan ni? Dia kita cuba, kita, kita akan cuba fight untuk pelajar, tapi sebagai pensyarah kita ajar yang betul dulu. Ah ha, kita ajar yang betul dulu. Jadi mama nak kalau boleh kalau pelajar tak nak buat ayat panjang macam tu okey kalau katakan pelajar nak buat adnya y yang hujung mama Z haram awak declare dulu kat sini eh okay, mungkin dekat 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 ada ruang eh contohnya sini ada ruang awak declare dulu x represent self as team. Y represent monthly salaries in RM1,000. Ha, kat sini baru boleh tukar X dengan Y. Ha, kita belajar jawab seperti soalan exam final. Sebelum ni memang kita terbiasa X and Y. Sebab dalam soalan dia mention self and steam dan dia buat comma X. Yang kali ni tak buat. Dia tak buat. Kita yang kena buat. Kita yang kena declare baru boleh guna. Kalau tak declare tak boleh nak guna. Ha, jadi ala ala Mama dah bincang soalan pasir. Harap-harap boleh. Okey. Lepas awak siap ni awak padam nilai, nilai pensel. Eh padam. Okey, cuma mama mama nak bagi tahulah memanglah yang ini out of syllabus tapi macam mana nak jawab kalau soalan tanya finding. Okey, kalau dia tanya finding jawapannya macam ni. Jadi, eh. ah ni. Kalau dia tanya finding. Ah uh, jawapan dia mula-mula There is the strong positive linear relationship between, biasanya between X and Y kan, between the self esteem and their monthly salary. Okay, kalau dia tanya uh, apa kesimpulannya, this imply that self esteem of employee increase as monthly salaries increase. Uh, kalau sebab dia dia bermula soalan kita ni dengan kajian. Bila kajian dia mesti ada finding Orang yang buat soalan ni orang yang memang ada master and PhD Sebab itu cara soalan ditanya agak tinggi sedikit untuk pelajar senior awak Okay. ah tapi kalau awak tak boleh, tak apalah Mama dah bagi Awak conclude untuk COC saja pun kita dah terima Okay, ah kod-kod dia tanya Okay, kod-kod dia tanya apa maksud strong positif tu pula Ah Maksudnya berlaku perkadaran yang kuat di antara uh, dia punya sistem tu dengan gaji dia. Uh, dia keyakinan dia tinggi, gaji dia tinggi. Uh, macam tu. Okey, nombor dua. Satu dengan dua ada soalan. Mama Z buka kepada soalan satu dan dua. Boleh tanya tak ada masalah. Baik dia Mama. Tak ada. Okey. Kalau tak ada, kita tengok soalan nombor tiga. Masih lagi bahagian A. Nombor tiga. Okey. Uh, dan cara dia menyoal kita pun agak berbeza mulai tahun lepas. Eh. Kalau soalan itu nombor dua. Bahagian A. Maka tablenya akan dinamakan tabel dua A. Uh, tu. Mulai tahun lepas. Tu. Jadi tahun ni pun ikutlah. Okey, yang ini soalan nombor tiga, section A, dia akan labelkan sebagai table 3A. Dan kat sini pun 3A. Ha, jangan terkejut pula nanti. Okey. Calculate average relative price. Mama Z nak bagi tahu dalam video ni, untuk rumus unweighted. Kalau dia tanya tentang price, rumus tu diberi. Okay, sebagai contoh, Mama Z nak jawab nombor 3A di sini. Jadi I, Mama Z sedang mencari rumus pada uh, senarai rumus. Average 1 per dengan K jumlah P1 dengan P0 Darab dengan 100. Dia bagi rumus ni sahaja. Kalau soalan tanya kuantiti, awak tukar sahaja nilai P ni jadi Q. Ha, faham ke maksud Mama Z? Awak dah tengok senarai rumus ke? Dah tengok senarai rumus ke belum? Tengok. Ha, kalau awak tengok senarai rumus, awak akan tahu bahawa rumus untuk kuantiti tak bagi jadi awak kena fikirkan sesuatu macam mana nak ubah rumus price menjadi kuantiti. Kalau awak tengok nota kuliah, dalam nota kuliah semua rumus diberi. Awak kena tengok sekarang, mulai sekarang kena tengok senarai rumus exam. Okey, so sekarang ni mama mama nak tahu apakah nilai K? 1 per ada berapa ni? 1 2 3 4 satu per empat. Kemudian Mama Z kena cari nisbah harga dengan harga. Harga bulan April dua puluh satu ringgit dua puluh sen per dengan dua puluh satu ringgit itu bulan April. Kemudian harga yang kedua dua puluh dua ringgit tujuh puluh lima sen. Per dengan RM22.50? Hmm. Ha, dia lain sikit. Dia tak sama dengan soalan-soalan kita sebelum ni. Tambah 36 per dengan 40. Tambah 36 per dengan 30. Soalan sengaja direka untuk kelirukan pelajar. Sebab nombornya dekat-dekat. Nombor 36 ada dua kali. Tapi satu partner dengan 40. Satu partner dengan 30. Ha, itu cara kita nak tipu pelajar lah Kita tak kisah pun ha, Kita tak kisah sebab kita ada kalkulator Okey, harap-harap kira dengan betul lah eh? Shift 9, clear Okey, 1 per 4 Kurungan 21.2 per dengan 21 Tambah 22.75 per 22.5 tambah 36 per ha, tu. Tengok kan eh? salah dah tu kan ha, 36 Satu lagi Tambah 36 per 30 Nilai yang hampir gitu tu menyebabkan pelajar keliru Okey darat dengan 100 So dapat berapa tu? 1.03, ha, 1, 0, 3. Okey, sekarang ni pelajar decide nak ambil 2 ke nak ambil 3. You all, sebab soalan tak paksa. 3. 1, 0, 3 perpuluhan, awak nak ambil jadi 0, 2 ataupun 0, 1, 6. 0, 1, 6. Kosong satu enam. Yang ini diikut pelajar sebab soalan tak minta. Nak bagi dua boleh, nak bagi tiga pun boleh. Empat tak payahlah. Dua dan tiga saja. Okey, kemudian soalan kata selepas kau klik tu silalah komen. Soalan minta komen. Biasanya dia guna perkataan apa ya? Sebelum ni? Interpret. Betul tak? Sebelum-sebelum ni kita it's buat latihan dia kata interpret your answer. Jadi tahun lepas dia mula guna perkataan comment its value. Jadi kita cuma kata sebab dia tentang price eh kita akan kata the price increase by 3.016% compared kita tak kata base year. Base month. Ah, compare April to eh April pula. Apa base dia? March. March 2021. Ah, cara kita tak sama dengan sebelum-sebelum ni. Maksudnya sama sebelum ni pelajar kata to the best year. Ha, sekarang dia cerita tentang man je. Okay, dia cerita tentang man. Okay, soalan yang seterusnya. Okay, dia suruh Mama kira simple aggregate price index. Comment it. So, 3B. I sama dengan aggregate price index. Okey, untuk tahun eh, untuk April 21.2 tambah 22.75 tambah 36 tambah 36. Itu untuk April. Okey, perkandungan Okey, so untuk bulan Mac 21 tambah 22.5 tambah 40 tambah 30 darab 100. So kita masukkan nilai dalam kalkulator. Okay. Ha, cuba ambil peluang belajar dari jauh. Dah tak payah naik tangga turun tangga. Cuba cuba bagi kerjasama kat Mama Z dengan menulis jugalah ya. Tambah 22.75. Tambah 36, tambah 36. Yang bawah, 21 tambah Tambah tu, eh oh, tak sabar Tak sabar pula Mama Zek Oh ya Allah, sabar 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 Darab dengan Seratus So Mama Zek dapat Eh betul ke Mama Zek kira? Betul ke salah Mama Zek kira? Ada salah ni dia Ada salah kan? mana Oh ni. Oh, yang atas salah ni Eh mana nak Mana nak tekan Ha ni Hati-hati ah, dah -hati Tak da, mana teza mama ni Oh ni betul lagi tiga ni oh, Apa nak salah eh? tak kenal Oh, satu per ada ya? Mula-mula. Mula ada satu per lah tadi. Mula eh. Bismillahirrahmanirrahim. Dua satu. Poin dua. Tambah dua dua. tujuh lima. Tambah tiga nil, Tambah tiga nil. Oh, tu soalan lain ni. Dua satu. Tambah dua dua poin lima. Tambah dengan. Empat puluh. Tambah dengan tiga puluh. Darat seratus. Haa baru betul. Satu kosong dua poin satu lima sembilan boleh? Betul Amah. Satu kosong dua. 0.159 Sebab yang tadi kita ambil 3 desimal Yang ni pun 3 So dia so komen jawapannya ialah The price Increase By 2.159% Oh ni tinggal perkataan compare to compare to March 2021 sorry eh mama je tertinggal ah tu kita dah selesaikan soalan section A uh, ambil masa 43 minit sambil terang sambil ngajar ha, sepatutnya uh, awak kena selesaikan soalan nombor 1, 2, 3 ni dalam tempoh 30 minit. Okay, uh, 30 minit. Ia ni sambil-sambil ngajar. Eh? Okey. so ada masa lagi. Mama Z akan masuk section B sekarang. Okay, section B, kita tengok soalan dia. So sekarang uh, soalan dia jadi normal dah 2019 2020 kita banding dari segi tahun yang tadi banding bulan dan kemudian table 1B dilabelkan 1B benda baru apabila dia letak kat sini 2019 titik bertindih 100 bermaksud Tahun 2019 adalah tahun base, tahun asas. Okey. Yang ini Mama Z akan berpandukan kepada senarai rumus sekali lagi. Yang pertama, okey, soalan nombor satu, A. Dia tanya simple relative price index untuk uh, bukan semua, untuk daging kambing je. Untuk daging kambing, lepas tu dia suruh explain. Okey, jadi rumus dia I sama dengan jumlah, eh salah. Uh, sama dengan P1 per dengan P0 darat dengan 100. Sebab dia nak simple relative price untuk mutton. Okey, price dia tahun 2020 RM45. 2000 2020 RM45, 2019 RM45. Jarang berlaku ni, jarang. Berapa dapat? 100. 100. Kemudian dia suruh komen. Kalau lebih pada 100, kita kata increase. Kurang dari seratus, kita kata decrease. Kalau seratus, nak komen dia. Tidak naik dan tidak turun. Macam tu. Kita kata no change. Haa, tiada perubahan harga. Ingat tu ni. Haa. Selesa dah Okey, dua markah kat situ eh? Sebabnya dia Kedekut sikit sebab tu Jawapan ni J1 Ni B1 Sebab dia mudah selajak dia kata Okey, yang kedua Mama Z nak buat Less Payers Quantity Tadi dia kata Tadi bahagian A dia kata Comment Perkataan lain Selain daripada interpret, comment, perkataan lain ialah explain. So ada tiga perkataan yang berbeza tetapi maksud yang sama. Okay, so Mama Z nak jawab soalan less payers, quantity. Okay, less payers, quantity. Nombor satu, B. Okay, I sama dengan Mama Z salin dulu rumus less payers, quantity. Ah ha, saling betul-betul. Less space quantity. I sama dengan jumlah Q1 P0. Jumlah Q0 P0 darab 100. Betul tak Mama Zat Salih tu? Mama Zat memang rujuk rumus dah sebenarnya. kok salah ke bagi tahu. Betul. Ya? Betul eh? Okey, yang pertama. Q1. Q1 150. Darab P kosong, tujuh ringgit. Tambah enam puluh. Darab tiga puluh tujuh rial. Tambah lapan puluh. Darab ringgit. Ha, kalau salah bagi tahu sebab benda ni benda yang mata kita boleh buat kesilapan lah sikit eh. Ya. Okey. Yang bawah Q kosong. Q kosong 160. Darab oh alhamdulillah sama. Tambah 50. Alhamdulillah sama. Tambah 40. Alhamdulillah, sama. Darab seratus. Okey, tengok. Okey, hati-hati semasa mengira. Pecahan. Satu lima kosong darab tujuh. Tambah enam puluh darab tiga tujuh. Tambah lapan puluh. Darab empat lima. Eh, tak. Nanti uh, ingatkan mama Z seorang pukul 10 eh ingatkan seorang sebab mama Z kena terminate video ni dulu. 80 darab 45 perdengan 160 darab 7 tambah 50 darab 37 tambah 40 darab 45 jangan lupa darab 100. So, Mama dapat jawapannya ialah satu empat empat perpuluhan kosong dua lima. Okey. Kemudian dia kata explain. Jadi, sini kita kata the quantity pula. The quantity increase by 44.025% compared to tahun asas dia berapa? 2000 ha, tahun 19 Good. Okay, so Mama Z selesaikan satu lagi C sebab lepas ni Mama Z nak terminate satu video dia. C, dia nak PASI price index. PASI price, Mama Zed saling rumus. Jumlah Q1, P1 dengan jumlah Q1, P0 darab 100. Okey, Q1. Okey, Q1, 150 darab RM7.50 tambah 60 darab 38 ringgit tambah dengan 80 darab 45 ringgit. Okey, yang bawah Q1. 150 darab 7 ringgit, 60 darab 37 ringgit tambah 80 darab 45 ringgit darab dengan 100. So, kita nak tengok jawapan kita dan kita pun kena explain juga ni. Eh. Okey. So kita masukkan dalam kalkulator. 150 darab 7.5 7.5 tambah 60 darab 38 tambah 80 darab 45. Yang bawah 150 darab 7 tambah 60 darab 37 tambah 80 darab 45 darab 100. Langkah yang sama saja. So kita akan dapat 101 perpuluhan 9 Okey, macam mana kita nak buat kesimpulan yang ini? The quantity increase. Okey, yang ini sebab dia tanya partial price. Ha, jadi sini kita kena buat the price. The price. Okay. Increase. By. 1.965. Okay. Compare. Lenguh tangan dulu dah. Ketah. Compare to 2019. Okay selesai soalan nombor satu bahagian B sekejap Mama Z nak kena terminate yang ini sekejap ni. Eh. Okay, Mama Z terminate sekejap. Okay, awak tengok dulu soalan nombor dua. Sementara Mama Z terminate. Sebab dia tak boleh lebih pada satu jam. Uh, lebih pada satu jam dia tak record. Okay, Mama Z record yang baru. Masih baik teringat kalau tidak macam hari tu pula. Okay. Selesai dah nombor satu. Okay, kita tengok nombor dua. agak tidak acik lah untuk pelajar tahun lepas. Sebab data dia banyak. Lepas tu kena tekan ke kereta. Oh bayang sini awak tak reti tekan kalkulator macam mana nak buat ha, ingat lagi tak nak tekan apa tadi menu Lepas menu ah ha, saya ingat balik tekan ha, tekan menu yang... nombor ne nombor dua uh -huh. untuk kalkulator uh -huh. ikan putih menu ne dua lepas tu buat masuk nilai dalam kalkulator Lepas tu nak dapat pegang pun semua dalam kalkulator. Ah, ha. Yang pertama agak tidak acik lah kalau untuk pelajar yang tak kerti guna kalkulator. Tak acik lah sebab dia kena kira banyak ni. Uh, tapi sebenarnya kita nak suruh guna kalkulator sebab tu data kita sangat banyak. Okey, yang pertama Mama Z pun nak kena masuk nilai dalam kalkulator. Kita tak boleh ajar kosong eh. Kita tak boleh ajar benda yang kosong dekat pelajar. Mode step number two. Okey, Mama Z masukkan. Dua, tiga empat ah molek deh nombor empat tu bukan nombor lima tu deh lepas nombor empat nombor ni takut kita gali lepas tu nombor lapan nombor sembilan sebelah tiga belah empat belah lima belah walaupun data kita lima belah Data H kita lima belah. Tapi bilangan data kita sebenarnya sepuluh sahaja. Ha, itu kekeliruan yang berlaku. N kita cuma 10. Awak jangan buat macam soalan tadi. Ha, soalan tadi, dia ikut urutan. Dia tak lompat-lompat. Ha, ha, dia tak lompat. Sebab tu kita ambil N kita 11. Berbanding ya ini dia lompat-lompat, tapi bilangan datanya ialah satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh sahaja. Jadi n kita samer dengan sepuluh. Okay, mama cak nak masukkan data lagi satu. Nila y pula, nila price yang pertama tiga dua lima, dua lima empat. 20.3, 20.8, 14.6, 11.9, 10.2, 9.5, 10.6, 7.9. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, harap-harap betul eh. Mama Z nak salin beberapa nilai. Okay. Nak salin beberapa nilai. Yang pertama. Okay. Oh. Jumlah X sama dengan. Shift 1. Sum nombor 2. 72 betul? Ah, Mama Z salah dah lah. 72 ke 85? Cuba cuba tengok jawapan pelajar tu. 72 ke 85? 85. Okey, mama mama salah masuk eh. Sekali lagi mama buat. Maksudnya benda ni memang kita kena buat hati-hati. Ha, senario ni memang berlaku lah. Sebab tu kita kena tunjuk kadang-kadang kita buat salah tu. Ha, supaya pelajar dia kena hati-hati eh silap. Mod nombor tiga, nombor dua. Dua, tiga, empat, enam, lapan, sembilan, sebelas, tiga belas, empat belas, lima belas. Okay. okay. Kemudian 32.5 sama dengan 25.4, 20.3, 20.8, 14.6, 11.9, 10.2, 9.5. 10.6 okay. Penentunya yang yang pertama ni lah Sum nombor dua Ah baru betul. Jadi kita senaraikan jumlah eh, 85. Pelajar pun tanya, dia lagu mana nak tahu mama betul ke salah? Ah, jadi mulai hari ni kena kira molek. Lepas tu nanti cubalah kira, kira dua kali Okay Dua kali mula-mula nilai pertama tu salin dulu Nilai kedua salin Okay sekejap eh Shift satu Sum Mama nak ambil nombor satu Sembilan dua satu Okay jumlah Y pula Jumlah Y Berapa awak? Satu enam Tiga Sekejap eh tak pandai saya. Sekejap eh. Tak pandai nak congak. Betul jumlah Y? Betul ke 2, 3, 4, Dah bercek nilai Mama Z? Ma Betul, Mama, Z. Betul. Betul? Eh, Ya Allah. Okey. Jumlah Y Mama Z. Alah, mana pen saya? 234.8. Kalau salah bagi tahu eh. Shift 1 sum saya nak dapat nombor 3. Mama. Ya. Yeah. Kenapa Ros dapat jumlah Y 163.7? Ha, itulah dapat lain dia. Ah. Oh. Okey, kita dah bercek. Mama dah ada jawapan ni, mama tulis jawapan mama dah. Eh. Ah, uh, cuma mama tak faham kenapa kalkulator mama tu dapat jawapan pelik. Saya okay. dapat 2 3 4 kok. 2 3 4 juga? Ha ah. Uh oh, -uh. Kalau ikutkan jawapan dia 163.7. Jumlah Y kuasa 2

Sekejap eh. Saya check. Sekejap. Kita check. Tiga, dua, enam, sembilan, tujuh. Oh sembilan, tujuh. Betul pelajar tu. Sembilan, tujuh. Mama buat enam, tujuh. Okey. Lima jawapan ni dulu pastikan betul. Kemudian mama nak check nilai A juga. Cuba check nilai A. Nilai A B mama nak tahu nilai A dengan B. Tulis dengan pensel nilai A nilai B. Ah uh, tu ke salah tadi tu? Aini, Aini. Aini, Aini, Aini cuba masukkan balik dalam kalkulator sebab kita serupa ni hari ni. Mama Z dapat jawapan pelik-pelik ni. Kan? Saya selalu buat data di Mama. Ada salah masuk data? Oh. Nanti dah check eh. Mama Z pun akan, uh, akan check juga nanti. Okay. Tapi untuk yang ada jawapan yang betul. Siapa yang betul tadi? Afidah. Afidah, ke dapat yang betul ni? Yes, ya, kan? yes, yes, ah, yes. nilai A berapa Yash? Yes? Uh, 29.9764 B negatif 1.600 Okey, kita dah bercek nanti eh hmm. okay. So sekarang ni yang pertama dia nak Compute the co-office uh, Satu lagi, ya yes, nilai R Negatif 0.9283. Okey, kita nak masukkan soalan yang pertama dulu. Dia tanya coefficient of determination. Ha, dia tanya kita tahu nilai mula-mula nilai COC R sama dengan uh, data kita ada 10 kemudian darab dengan 1073.7 tolak 85 darab 163.7 per dengan ada square root yang pertama square root yang pertama ni nilainya 10 darab 921 tolak 85 kuasa 2 Square root yang kedua sepuluh, tiga dua enam sembilan poin sembilan tujuh, tolak dengan satu enam tiga poin tujuh kuasa dua. Yang nilai yang Mama Zek kira ni adalah nilai R. Macam mana kalau Mama Zek nak tukar, dia jadi COD, yang ini jadi kuasa dua. Jadi rumus ni Mama Zek buat bracket, bracket, kuasa, 2. Ha, itu cara Mama Zek nak bagi tahu. Kita ambil rumus COC, kita boleh adjust dia jadi COD. Okay. Jadi jawapan dia nanti kalau Mama Zek kira, sekejap eh, sebab Mama Z tak nak you ambil jawapan tu bulat-bulat. Okay, so kita akan dapat kurungan ni ada pecahan 10 darab 1073.7 tolak 85 darab 163.7 saya buat kurungan ke depan tadi ya. Eh, saya tutup je. Okey. Per yang bawah ni ada dua set. Yang pertama 10 darab 921 tutup tolak 85 kuasa 2. Okey, set yang kedua

salah mana ni? Okay. Yang pelajar punya dapat jawapan tak? Ah, sini salah eh. Delete. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya dapat macam ni jawapan dia eh. Sama tak jawapan saya? Sama mama. Sama, tetapi mama Z tak boleh bundarkan di situ. Ambil jawapan ni tekan kuasa 2. Sama dengan. Ah, ha, awak kena ambil jawapan ni. 0.8 6 1 Ha. Faham ke maksud Mama Z? Faham Mama ha, Maksudnya jawapan yang mula-mula tu Jawapan ni tadi awak tak boleh round off dia jadi 0.9283 tak boleh Sebab soalan tak tanya COC jadi awak tak boleh ringkaskan semasa COC. Awak ambil semua nilai yang ada ni, semua sampai nombor satu-satu belakang tu, awak kuasa dua kan saja. Lepas tu baru boleh run off dekat COD. 0.8618. Ha, nah, yang ni ramai yang sini kita buat salah benda ni eh. Sebab Mama Z nak bagi tahu bahawa soalan terus tanya COD jadi awak kena buat run off dekat jawapan akhir COD awak tak boleh ambil jawapan COC dapat berapa lepas tu jawapan ni awak kuasa dua tak boleh ah ha, tu nak bagi tahu okey selesai dah A mama Z nak pergi yang ni pula dia suruh mama Z cari ya ini soalan kontroversi tahun lepas obtain regression line dia memang buat y toncit sama dengan a tambah bx okey nak cari a dulu ke nak cari b dulu b b, b dulu b sama dengan 10 1073.7 tolak 85 163.7 per dengan apa dah? Per apa dah? Sekejap eh. Per N. Eh N pula dah. Per dengan 10. Darab dengan. Darab dengan. Mana dia? Darab dengan 921. Tolak dengan 85 kuasa 2. Okey. Yang ini nak kira ataupun nak ambil jawapan tadi. Ambil jawapan tadi. Okay, ambil jawapan tadi. Uh, okay, soalan nak. Cuba tak perhatikan soalan eh. With values A and B correct to three decimal places. So, Mama ambil eh. Negatif 1.600 ke tadi? Yes, bagi tadi. Ya, yeah, Mama. Ya, yeah. ya. Okey, Mama Z dah bercek eh. Kenapa jadi begitu? Sekejap eh. Pecahan. 10 darab dengan 1073.7. Tolak 85 darab 163.7. Per dengan 10 darab 921 Tolak 85 kuasa 2 okay. Kita tengok jawapannya sebenarnya gini Ha, jawapannya sebenarnya begitu. So, how? Ha, macam mana kita ni? Ha, betul tak jawapan kita? Betul, Mama. Sama. Sepat, sepatutnya jawapan kita negatif 1.60. Jawapan last kita berapa? Satu. Satu. Ah, ni kosong satu. Dah bercek. Betulkan yang salah. Semasa sini jawapan kalkulator yes tadi uh, Yes bunda tak tadi? Uh, ha, tadi uh, mungkin tak bunda tadi kan? Mm, okay, tak bunda so, so, lepas Mama Z dah guna nilai R ni Mama Z padam Dah dapat nilai B pun padam Nilai A sekejap kita nak dapatkan maklumat saja. Okey. So A sama dengan jumlah Y tadi 163.7 perkara dengan 10 operasi rumus kita memang tolak tetapi tolak tolak B jadi tambah jadi efek kalau kita salah yang tadi yang ini pun salah lah 85 per 10 okey kita nak kira ber dengan 10 tambah 1.601 a uh, mama Z buat darak dengan tiba-tiba tak sabar eh 8.5 tiba-tiba jangan ikut jangan ikut macam mama tu a uh, 29 okey mama Z bagi peluang nak run off macam mana 29.97 979 979 Maka nilai Y kena ingat sampai bila-bila ni kena ada toncit. Sama dengan 29.979 tolak 1.601 X. Ha, itulah dia jawapan soalan uh, B. Satu lagi dia kata interpret the value of B. Ingat tak cara nak interpret the value of P? One, satu unit nilai X meningkat. Ingat lagi tak ni? Meningkat. Menyebabkan nilai Y kita tu Y don't check. Okey, ada negatif ni macam mana nak negatif tu apa? Nilai Y toncet berkurang Sebanyak Sebanyak. N Y A K C Sebanyak 1.601 Cuba perhatikan Table kita Nilai Y toncet dia in thousand In thousand dalam table ni In thousand Jadi Mama Zed readykan nilai di sini ha. Satu unit nilai X meningkat Menyebabkan nilai Y toncit Berkurang sebanyak 1.601 ribu ha, Tak perlu nak tukar-tukar lah Ada RM kot kat sini sekejap eh Mama Z betul kan? Kurungan RM, koma, ha, kosong, kosong, Itu dia soalan nombor 2B. Okey. Sebab biasalah bila uh, kereta kan, kereta terpakai, lagi banyak tahun ke umur kereta tu lagilah berlaku susut nilai. Uh, ha, jadi Soalan C ni pula tanya Predict Predict the price of a 12 years old car ha, Kereta terpakai ni umur dia 12 tahun Jadi dia nak predict nilai Jadi Y toncit kita sama dengan 29.979 Tolak 1.601 Nilai ad kita berapa? Nilai ad kita? ah ha, berapa tahun? Ah ha, sudah. 12. Okey, ah ha, 12. So, hati-hati tengok mama Z kira eh. 29.979. Tolak 1.601 darat 12. Okey, awak dapat 10767. 10 0.767. Okey, apakah harga kereta sebenarnya? RM? Berapa harga kereta RM? 10767 sebab Mama Z gerakkan 1 2 3. Okey. Mama Z buka kepada soalan dekat pelajar boleh tanya, kat mana rasa susah tu boleh tanya Boleh kedak ni? Boleh Mama. Mama Boleh? Ha ni, tu baru nombor dua Cara disusun soalan tu dia macam kesian dekat pelajar Okay. Uh, kalau Mama Z susun, Mama Z ikut topik. Cara pembuat soalan ni dia hatinya sangat murni. Dia dah bincang soalan nombor dua, soalan nombor tiga. Jadi di awal untuk section B, dia mulakan dengan yang itu juga. Supaya otak pelajar ni fikirkan dulu tajuk tajuk sepuluh dengan tajuk sebelas ni dia fikir biar habis awal. Uh, biar pelajar ambil markah dulu, ambil, ambil, ambil markah. Sebelum dia mula dengan benda yang kita tak berapa suka. Ha, itu kelebihan tahun lepas. Okay, ha, get ready. Bismillahirrahmanirrahim. Mama tak kata dia susah. Tapi dia nak habiskan pula tajuk sembilan. Kebetulan kita ni yang tak berapa gemar tajuk sembilan. Okay, sekejap eh. Mama Z kena copy soalan ni. Sebab Mama Z tak nak padam whiteboard tu sebab Mama Z nak bagi jawapan dekat pelajar. Saya eh. Mama Z copy dulu. Okay. Nombor tiga. Panjang cerita tadi ya. Pakai okay, dah tekuk. Okay. Okay. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Nombor tiga. Ha, kalau kita lama sikit yang inilah. Kalau pelajar nak tanya pun yang inilah. Ha, tengok boleh-boleh ya. Ah. Bismillahirrahmanirrahim ah, Nak tegang kat pelajar ni benda susah ni Dia kena ambil, ambil mood pelajar Dekat Dia kata Soalan uh, Kita uh, Produce elektron Electronic component Okay Dalam L uh, Dalam unit milimeter Kemudian Dia kata L is normally distributed. Maksudnya kita buka selalu X bertabur secara normal min rahsia. Oh rahsia lah pula. Standard deviation pun rahsia pula. Hmm. Rahsia belakang dia kakak. Kemudian soalan bagi the quality control department found that from the previous month uh, total production 15% of component more than more than 15 millimeter so mama nak tengok tu dulu dah probability more than 15 Bersamaan dengan lima belas Peratus Okey ke? Cara tukar Warna biru kepada pen merah Okey Mama Okey Mama nak buat Warna purple Okey uh, While Five Were less than Twelve Okay, warna hijau. Probability X less than 12 mm and then the percent is 5%. Okay, Mama Z tukar ayat warna purple jadi tulisan warna hijau. Okay, cuba tengok-tengok dulu kat mana rasa macam tak apa boleh. kat mana rasa macam rok rak rok nak begitu. Okey, beres dah? Boleh terima? Boleh Okay, Okey, tengok eh. Yang ini Mama nak minta persetujuan pelajar. Lukislah kulit siput sedut ni. Okey, kat sini kosong. Agak-agak Mama nak letak kat mana nombor 15 tu? Kiri ke kanan? Kanan. Okey. Kanan. Ah, cepat ki ke kanan sekali lagi? Kanan. Okey, katakan pelajar letak belah kanan. Ah, dia letak kat sini. Nombor 15 ni kat sini eh. Dia letak kat kanan. Mama Z sebenarnya tak boleh nak baca. You baca kanan sebab lima belah tu duduk belah kanan ke ataupun you, you faham probability. Mama Z tak boleh nak teka ni tau. Sebab benda ni pelajar yang kena tanya Mama Z. Sebab Mama Z tak boleh nak baca otak pelajar. Okey, dia kata lebih besar dari 15. Soalan Mama Z. Mama Z nak lokeh yang kedua. Mama Z nak uji minda pelajar ni. Ya? Sebab Mama Z wayak dah benda otak ni kita tak boleh nak baca. Dekat mana Mama Z nak letak nombor 12? Kiri. Kiri. Okay. Okay, Mama tadi Mama buat uh, lebih besar dari 15. Soalan Mama Z. Cuba tengok kawasan purple. Logik tak ke barang 0.15? Logik. Logik, logik. atau tidak? Jawapannya logik. Jadi kat sini Mama Z terpaksa buat simbol positif untuk dia. Eh? Okay. Yang ini pula probability X kurang dari 12. Mama Z nak lorek belah mana? Belah kanan ke belah kiri? Kanan. Kiri. Kurang dari 12. Ah, oh, Kiri-kiri. Kiri. Soalan Mama Z. Logik tak keluasan kuning itu adalah 0.05? Tak. Logik. Logik. Kuning jadi negatif lah ya, Mama. Bukan, okay. probability Mama dah cerita luas lah ni. Uh. Ah, ha, luas. Bila luas, kalau pelajar kata uh, Mama luas warna luas warna pink ni 0.05 logik ke tak? Pink ni 0.05. Ha, tak Dap. logik. Tak logik. Jadi tanda di sini nanti dia akan dapat negatif. Okey, tu persetujuan tu dulu mama nak. Awak kena tahu nak letak mana garis set tu. Kerana garisan awak tu penentu sama ada nilai dia nanti positif ataupun nilai tu negatif. Okey, mama nak buat 15 dulu eh. Dengan molek-molek ni. Probability mama tukar jadi Z 15 tolak dengan min rahsia standard deviation pun rahsia Jawapannya adalah 0.15. Mama Z nak me, nak buang probability ni. Eh? Mama Z nak buang probability serentak. Bila Mama Z buang, tinggallah 15 tolak dengan min per dengan standard deviation sama dengan positif. Dan Mama Z kena tukar 0.15. Okey, Mama Z kena tukar 0.15. Okey. Tengok eh, Mama Z dapat nilai tu 0.15 eh, tengok molek. 0.15 Mama Z cari sini Jepa? Jepa tak? Jepang Ah pada muka surat last eh 0.15 dan mama Z ambil jawapan ni. 0. Point. Eh, bukan 0. tadi, berapa tadi? 1.0364. 1.0364. manakala untuk yang biru probability z 12 tolak mean per standard deviation sama dengan 0.15 mama z nak buang probability ini secara serentak maka dia akan jadi 12 tolak mean per standard deviation sama dengan itulah dia keperluan kita menentukannya tadi. Eh, bukan 0.15. Berapa dah yang kedua? 0 0 0.05. 0.05. Sorry. Okay. So, kita nak baca table last kali. 0.05. Eh, 0.05. Lima. Jumpa ke dok? Kosong point. Kosong. Jumpa ke dok? Jumpa mana? Mana? Mama tak nampak tak ni? Satu point nepak. Pak sembilan. Kosong point nepak. Allah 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 Mama me, Nampak sangat Mama penat buat video ni Ah ni Ah ni Ah Penat juga buat video sebab Mama tulis dia 90 darjah kan Negatif 1.6449 Okay So sekarang ni kalau Mama Z selesaikan simultaneous equation tengok eh. Yang ini jadi 15 tolak mu sama dengan 1.0364 sigma. Ataupun Mama Z susun min tambah 1.0 Tiga enam empat sigma sama dengan lima belas. Ini adalah persamaan satu. Kalau yang ini bila Mama Z susun dapat dua belas. Tolak min sama dengan negatif satu enam empat empat sembilan sigma. So kalau Mama Z susun jadi apa tu? Min tolak satu poin enam empat. 49 sigma sama dengan 12. Ni persamaan nombor 2. Okay, boleh tangkap tak apa yang Mama Z buat ni? Mama Z nak buat simultaneous equation. Lepas tu pelajar kata, oh lo payuhnya Mama Z. Ah, relax lah, kita kan ada calculator. Ah, kita kan ada calculator. Mode equation, kita ambil yang simultaneous yang nombor satu tu. Okey, masukkan nilai dia. Satu sama dengan 1.0364 sama dengan 15 sama dengan 1 sama dengan negatif 1.6449 sama dengan 12 sama dengan dia akan bagi jawapan kat kita. Okey. Nilai uh, dia nak berapa desimal? Dua je kan? Okey, jadi dari situ kita dapat nilai min kita. Okey, nilai min kita bersamaan dengan 13.84. Kalau awak nak nilai satu lagi awak tekan sama dengan. Ah dia bagi dah. Nilai standard deviation 1.12. Okey. So mama Z dah dapat baru soalan A adik kakak baru nilai mean dengan standard deviation. Oh adik kakak dia royak dah. Correct to two decimal places. Ah, ha, sebab tu Mama Z round off tadi. Okay. Boleh ke? Boleh ke awak? Boleh. Boleh. Boleh, ha. Mama. Boleh. Ha. Nak no, rana no, no. dia memang banyak-banyak soalan tu dia lah susah. So, bukan susah sangat. Susah sikit lah. Okay. Soalan B. Okay. Soalan B. Soalan B. 4% komponen uh, width length less than K millimeter were rejected. Oh, uh, 4% rejected. Dia suruh cari berapa nilai K itu sebenar. Uh, soalan B. Okay, soalan B. Probability X kurang dari K sama dengan 0.04. Itu kepentingan 4% ni. Kita pun belajar dah kalau root X kena tukar jadi Z. Z, K tolak dengan min. Min baru dapat tadi. Berapa tadi? 13.84 per dengan 1.12. Sama dengan 0.04. Soalan Mama Z. Dengar betul-betul sekali lagi eh. Nak tahu duduk kanan ke kiri? Ni kosong. Kita nak lukis warna hijau ataupun warna merah sekarang garisan kita? Hijau. Hijau. Jawapannya adalah hijau. Ha, hijau. Yang ada masalah yang hijau yang Mama dok buat sekarang tiga yang ke, kali ketiga ni ada masalah tolonglah nanti berterus terang dengan Mama Z tak boleh ke boleh. Okey. Dia berada di kawasan hijau kerana lepas ni Mama Z nak nyahkan probability belah kiri dan kanan. Bila Mama Z nyahkan dia dia akan jadi K tolak 13.84 Per dengan 1.12 sama dengan negatif dan mama Z tengok uh, buku ni nilai 0.04 ada tak 0.04 ada okey a uh, awak buka buku stack ke sekarang buka buka buka, buka, eh? buka ya? boleh tak awak tolong betulkan buku stack awak sebab dia ada efek ni. Bila kita guna uh, table yang salah inilah efek dia. Betul kan? Satu point. Uh, Mama Z nak baca nombor ni. Okay, Mama Z nak baca nombor ni. Dan dapat yang ini. Buku awak dengan buku Mama Z tak sama ni. Betul tak? Awak punya 1.75 04 Ah ha, sebenarnya dia 07. Ah ha, betul kan buku awak? Hmm. So kena take note lah yang ini Di peringkat kalau Mama Z buat soalan pun Kena ingat yang ini jangan guna nilai 0.040 ni Sebab buku step kita salah Buku awak nak guna untuk exam pun salah ni eh? Okay so dapatlah Mama Z betulkan nilai yang betul eh? Satu tujuh lima kosong tujuh, betul? Betul. Okey, awak betul eh. Awak betul buku awak dulu. Okey, yang pertama. Mama z nak kira ni, bentar eh. Sekejap apa Mama z pun larilah. lah. Skrima sekejap apa pun lari. Okey. Satu poin satu dua darab negatif 1.75 7. Okey. Nak tambah 13.84 ke nak tolak? Tambah. Jawapan kalkulator ni Mama Z nak kena tambah 13.84 ke nak kena tolak? Tambah. Tambah. Gini okay, masuk Mama Z. Ni nilai ni Mama Z nak buat gini nun. Ah ha, jadi tambah ke jadi tolak? Tambah Tambah 13.84 So jawapan kita 11.88 Jadi nilai K kita ialah 11.88 milimeter Dah selesai jawapan K Bolehkah Sikit lagi dah. Sikit dah. Nak habis dah sikit lagi. Tinggal nombor dua ni lagi dah. Ha, lepas tu yang yang selebihnya nanti kelas lain sambung. Okey. Mama Z nak jawab yang kedua dah. Harap tenang. Dia mula cerita tentang sampel yang drastik besar. Mula-mula nilai tu sikit kecil-kecil je, sampel kecil-kecil, tiba-tiba dia tukar jadi 120, find the probability less than 3 rejected. Apabila kita cerita pasal reject, okay, pasal reject tadi, kebarangkalian reject adalah 4%. X bertabur secara binomial N120, reject 0.04. Okay, Mama Z buka soalan. Kenapa tiba-tiba normal menjadi binomial? Ada soalan? Kerana kita ada maklumat n dan maklumat tentang p, jadi mama Z kena tukar menjadi binomial. Semasa mama Z tulis binomial, didapati nilai yang biru ni terlalu besar. Jadi Mama Z kena buat approximate to normal. Nak buat approximate ada empat langkah yang penting. Langkah pertama, Mama Z kena mencari nilai min. Min sama dengan 120 darab dengan 0.04. Dapat berapa? 4.8 eh? Langkah yang kedua, Mama Z kena cari varian iaitu jawapan tadi 4.8 tadi Mama Z kena darab dengan uh, tak pandai eh? Satu tolak .04, takut ni, eh? jap eh. 1 tolak 0.04, takut salah. 0.9 Darab 4.8. So dapatlah nilainya 4.608. Boleh ke yang Mama Z buat ni? Boleh Ma. Hasil dari sini maka jadilah dia normal min 4.8 period 4.608. Jadi Mama Z buat proses approximation. Baru dua step Mama Z buat. Step pertama step kedua baru boleh tulis step yang ketiga semasa soalan probability soalan kata tadi less than 3 less than 3 maka step yang ketiga mama z kena tahu sama ada miskin atau kaya nak tambah atau nak tolak 0.5 tu step yang ketiga jadi nak buat step ketiga, Mama Z perlukan tanda sama dengan. Nombor yang kurang dari tiga adalah kurang sama dengan dua. Soalan Mama Z. Miskin atau kaya? Miskin. Miskin. Kalau miskin, dia akan jadi dua perpuluhan lima. Okey ke? Ni soalan asal nak buat miskin kaya perlukan tanah sama dengan baru boleh tengok miskin terus tambah 0.5 step dia eh step dia step yang keempat mama z boleh tengok rumus pertukaran huruf x menjadi z ha so dia akan jadi probability z 2.5 ni tolak min 4.8 bahagi dengan standard deviation square root 4.608. Okey. Atau kira kau dapat berapa ni? Z kurang sama dengan? Atau kira kau? Tengok tangan tu. Lama nulis. Negatif 1.07. Negatif 1.07. Okay. Okay, tengok eh. Mama Z lukis. Negatif 1.07 dan bacaannya kurang. So, kawasan berlorek belah sini. Boleh tak Mama Z nak reflect 1.07? tujuh di sana dan Mama Z nak cari luas kuning. Adakah luas kuning dengan biru? Eh, Ha, adakah luas warna kuning dengan luas warna biru sama? Sama. Sama. Jadi Mama Z nak baca yang kuning. Okey, kita pun buka buku statistik kita. Oh, buku statistik kita tak ada lagi. Nombor tujuh. Okey, kita nak baca satu poin kosong tujuh eh okay, mula-mula kita cari dulu 1.0. Di sini di sini pun ada. Ni 1.09, ni 1.08, ni 1.07. So jawapan kita hak ni dah. 1, 4, 2, 3. 1423. 0.1423. Ha, jadi itulah dia jawapan kita yang panjang lebar mama Z terangkan dekat pelajar A1 T10. Okey ke? Okey mama. Sebab kita memang kena bincang soalan sebenar dan pelajar boleh tengok soalan sebenar tu dia bukan semuanya susah, dia akan pilih satu atau dua soalan je yang susah. Kita ada lapan lagi yang mudah. Okay, so Mama Z bagi pelajar A1 Tina rehat awal sebab kita tak ada rest tadi. Thank you for watching and listening. <laughs> okay, so uh, sekejap Mama Z terminate sekejap. Ni. Mama Z terminate satu lagi.